marilah kan amator, marilah bersama, marilah ber-QSO di 80 meter. Janganlah malu, janganlah segan, marilah bersama. Assalamualaikum, selamat datang. Okay, ini bukan rumah saya, ini rumah jiran. Saya parking dikit-dikit di sini. This is my call sign. Mic tu Whiskey Alpha November. Rakan-rakan amat tu yang mengetahui. Ramai yang bertanya antena apa yang saya pakai. Dia juga bertanya mengenai ladder line. So, itu rumah saya. Itu adalah ladder line yang saya gunakan. Saya menggunakan random wire, ya, random wire ladder line. So, ladder line itu adalah homebrew. Separate dengan separator PVC sekitar 3 inci. So, saya menggunakan ladder wire antenna daripada ujung sana on the other side belakang rumah saya sampai ke center ialah sampai ke hujung sini. Hujung sini ada isolator dan disambung ke tiang TNB. So, saya menumpang tiang TNB. So, jarak saya kurang 3 meter daripada tiang TNB. Isolator daripada hujung sini sehingga ke hujung sana, di belakang sana ialah 115 kaki total. Juga ladder line terus turun ke bawah, ke dalam radio shack saya, di bawah tu sekitar 40 lebih kaki lah. Okay, satu lagi, ladder line ini dengan antena adalah daripada dua piece yang berlainan. So, dia bertemu, dua pieces yang di tengah tu bertemu di atas tanpa ada sebarang welding apa-apa, terus turun. Okay. Ia bukanlah satu GFRV di ramai yang agak confused, ataupun Zulu Sera 6 lebih kurang macam GFRV, tetapi ini adalah random wire. So you boleh buat any length of the ladder line, dan juga any length of the wire. So saya capable of running this antenna from 10 meter up to 80 meter. But ia perlu dibantu oleh antena tuner, antena tuner yang mampu untuk high power. Okay. So, ladder line saya masuk daripada bumbung terus ke dalam rumah. Okay, bertemu dengan homebrew ladder line saya. Okay, this is my homebrew ladder line. Ada kapasitor, high power kapasitor, ada dua coil dan juga balloon 1-to-1 untuk, dan terus feed kepada saya punya linear. Okay, so, this is a, what they call it, network tuner, L network tuner, ataupun dia juga dipanggil link coupler. So, this antenna tuner capable of running high power and can receive high SWR input. But you can tune this antenna to 50 ohm impedance. The setting based on number ni lah. Number ni buat band. Then this jumper, you have to select lah which point, 80, 40, 20, 15 and so on. Okay, this is the gambaran dia, total antenna length, this is back 115 kaki. Okay, so based on record, so far saya dah buat contact.
bekerja dengan baik lah. Tapi taklah semestinya kalau berbanding dengan monoband itu semua better lah. Walaupun teks pasti juga kalau ada multiband. Ini sesuatu shot yang saya buat last night daripada phone meter. Ini 40 meter, 20 meter, 20 meter, 20 meter, 20 meter, 15 meter, semua next-tier states, China, Sweden, even ke Alaska pun saya dah buat. Problem dia ada short skip juga, short skip. But overall as a good performer lah untuk multiband from 10 to 80 meter. So siapa yang tak ada tempat tu tak ada tempat nak letak satu antena, I recommend lah untuk guna ni. But problem dia kalau guna tuner macam ni, tuner biasa ni, dia tak ada untuk ladder line. Sebab format dia, dia menggunakan yang ini Pi Network punya tuner. So boleh buat, tetapi untuk high power prefer yang ni lah, prefer yang ni. Tetapi kalau tak ada ni, you boleh direct daripada ladder line tu letak photo 1, ganti ni photo 1 dan juga tune daripada tuner ni, normal tuner, then baru ke radio and so on lah. Begitu yang nak mencuba, silakan. Mari rakan amator, marilah bersama, marilah ber-QSO di 80 meter. Janganlah malu, janganlah segan, marilah bersama di 80 meter.